أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وما علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baiklah, kita insyaAllah dah berada di surah Hud. Hud adalah nama seorang Nabi, Sayyidina Hud alaihi salam. Baik, kita insyaAllah membaca surah ini. Kita anggap suatunya ada 123 ayat. Banyak ayatnya. Ini merupakan surah Makkiyah yang diturunkan di Makkah Mukarramah. Baik, kita mula. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. Kitabun uhkimat ayatuh thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Alla ta'budu illallah innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Alif Lam Ra ya. Okey, huruf-huruf disebut dengan cara sebutan hurufnya. Alif Lam Ra. Apa hukumnya? Apa tahu? Mad lazim. Okey. Mad lazim sepanjangnya ialah 6 harakah lam ya. Alif Lam Ra. Okey. Ra 2 aja, 2 harakah. Kemudian tanda mat ya, apa ringkasnya ya tanda mati? Qaf lam ya nak. Tin lebih baik berhenti di sia. Okey. Berhenti, harus berhenti di sia. Ada angkah jim, ada qaf lam.
Kitabun, bunnya izhar. Okay. Izhar. Kitabun uhkimat ayatuhu. Mat, ya, hamas. Ayatuhu. Hu, ya, mat silah. Qasirah. Idgham bi gunnah musyaddad. Fussilat min ladun. Min ladun idgham bila gunnah. Min ladun. Nun mati temungan lam. Min ladun hakim, ya izhar. Ladun hakim. Min khabir, izhar juga. Banyak izhar itu. Kitabun, ya izhar. Min ladunnya, ladunnya izhar juga. Hakimin khabir pun izhar. Coba kita ulang bacanya. Alif lam ra mim. Good. Alif lam ra. Kitabun uhkimat ayatuh. ثم فصلت من لدن حكيم خبير. Baik. Alla ta'budu, du apa hukum? Mad jaiz, mad jaiz munfasil. Illallah. Allah siadi tabkhimkan bunyinya. Innani idgham bi gunnah musyaddad. Lakum min idgham mislaina. Nadhiru apa ya? Idgham bi gunnah. Wa bashir mad arid as-sukun. Alla ta'budu illa Allah. Innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Baik, di sudut maknanya alif lam ra tiada diberi makna lah. Hanya Allah sahaja yang tahu apa maksud Allah mengangkat gabungan huruf-huruf di permulaan ayat-ayat setengah surah lah. Itu hanya Allah saja yang tahu makna dan tujuannya. Tiada ulama dapat menafsirkannya. Okay? Tiada, semua kata terserah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kitabun uhkimat ayatuhu. Ini kata Allah adalah sebuah kitab Al-Quran yang ayatnya telah tersusun sempurna. Di Quran ini ada tersusun dengan sempurna. Siapa yang nyusunnya? Nasihat daripada Jibril alaihissalam kepada Nabi Muhammad setelah Al-Quran yang lengkap diturun, maka Sayyidina Jibril alaihissalam turun menunjuk ajar kepada Nabi Muhammad cemne cara susunan Al-Quran ya, bermula daripada surah apa, habisnya surah apa. Okay? Bukan sembarangan, bukan Nabi pandai-pandai, bukan. Tapi ia adalah ajaran daripada Jibril yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Muhammad. Baik, thumma fussilat, kemudian dijelaskan secara terperinci, ya fussilat.
Min ladun hakimin khabir. Bukan orang lain. Daripada sisi Tuhan yang hakim, maha bijaksana. Khabir, maha teliti. Allah. Allah tu nyemula benda teliti dan bijaksana. Kita nak aja alam semesta tempat kita diam tu. Tersusun begitu rapi. Jutaan tahun si pernah rusak. Ada matahari ugut indah saja. Okay? Semuanya teratur dengan susunan yang sistematik. Matahari berjalan mengikut orbitnya, landasannya pun. Dia pernah punya tergelincir daripada landasannya. Sejak ribuan tahun. Bintang gemintang di langit ada berbilion bintang-bintang. Galaksi, planet. Okay? Kita nanggap semuanya berpusing, berjalan, berenang di angkasa lepas mengikut peraturan yang telah Allah atur. Kelak buatnya rusak. Bila? Kiamat. Ini jadi belaga sama nyempun. Dunia tu bergoncang, langit bergoncang, matahari semua habis pelantin sana sini ada bukit semua. Masa tu sih. Siapa yang atur ya? Hakimin khabir. Ya nama Tuhan kan, nama dalam Asmaul Husna salah satu namanya Hakim dan Khabir. Apa Hakim? Maha bijaksana. Khabir, maha teliti. Si sebarangan. Allah ya Khabir. Teliti. Amalan kita pun diperiksa secara teliti di akhirat kelak. Ditanya, umur kau sini kau ngabis. Teliti juga. Padang aku sikit-sikit. Dari sejak kau balik, kenapa pola kau? Allah mau detail daripada kita. Kerana Tuhan yang maha teliti. Hatta kau sini kau dapat, sini kau belajar. Teliti. Zaman muda kau sini kau ngabis. Kan tanya. Ilmu yang kau beri engkau, sini kau memanfaatkannya. Dapat jawabkah? Karena Allah maha teliti. Semuanya mau. Semayang kita ditanya. Rokok kau kena ke tak tu? Sujud kau kena si betul. Kena duduk antara duduk sujud kau sejap gila misalnya. Nak baca Al-Fatihah kau teruk. Kena tu. Kan jadi periksa semayang. Pertama-tama ibadat yang akan diperiksa setelah kita bangkit dari kubur ialah sembahyang. Ditanya dengan detail pelaksanaan salat kita. Itulah Tuhan yang maha khabir. Allah ta'budu illallah. Allah nanya. Tidakkah kamu menyembah kecuali Allah? Tuhan no hakim khabir tak? Tak menyembah apa? Tidakkah Allah sahaja yang patut disembah? Ya maksudnya. Jawabnya apa? Ya, hanya engkau saja yang patut disembah. Karena Tuhan selain daripada Allah SWT yang direka-reka oleh tidak. Bisu, sebenarnya apa? Do ngok-ngok sehari. Nah, kalimur depannya punya si makan. Tak sapi jadi Tuhan. Tak salib jadi Tuhan. Si masuk akal. Negara yang boleh percaya. Nak nama nak sesat. Tuhan yang disembah kita tu Hakim Khabir. Okay? Nya mencipta alam semesta tu. Innani kata Allah lakum minhu nadhirun wa bashir. Sesungguhnya aku bagi kamu semua adalah sebagai Tuhan yang maha penyampai peringatan dan membawa kabar gembira. Peringatan kepada kita. Jangan malah dosa. Akan dibalas. Ya peringatan. Jangan leka. Jangan buang masa. Jangan sembarangan menyembah Allah Ta'ala. Secara jahil. Ya nazir. Kemudian Bashir. Siapa taat, sila masuk syurga. Ya Bashir. Kabar gembira.
Bashir tak bahasa Arab, khabar gembira. Salah satu nama Allah dan Asma'ul Husna juga An-Nadhir Al-Bashir. Okey, namanya. Yang memberi peringatan, nazir. Jangan tu. Pola tu. Jangan malah dosa. Jangan minum arak. Jangan makan riba. Jangan rasuah. Jangan mencuri. Nah, ya kan nazir. Amaran. Mun berjaya ya, jadi Bashir. Kabar gembira, sila masuk surga. Itu adalah Tuhan yang kita sembah. Di sampingnya Hakim, Khabir, ayat 1, nya juga Nazir dan Bashir. Baik. Wa anistaghfiru rabbakum. Thumma tubu ilaih. Yumatti'kum mata'an hasana. Mata'an hasanan ila ajalim musamma. Mata'an hasanan ila wa yu'ti kulladhi fadlin fadlah. Wa yu'ti kulladhi fadlin fadlah. Wa in tawallaw fa inni akhafu alaikum. Wa in tawallaw fa inni akhafu alaikum azab yawmin kabir. Baik, wa anistaghfiru rabbakum. Ru apa? Mat asli nak. Rabbakum summa tubu, majja ismum fasil. Ilaihi yumatti'kum, idgham mislain bi gunnah, dua huruf yang serupa. Mata'an izhar. Hasanan izhar juga. Ila majjais ajalim musamma idgham bi gunnah. Musamma apa, mau berhenti sia. Mat ewat mau berhenti. Tapi kalau sambung musammau, jadi idgham bi gunnah. Wa yu'ti kulladhi fadlin fadlah. Ingat dot ya, punya mati nyasi macam kalkalah. Kalkalah fad, saya ada fad, saya ada bunyi. Tapi tebal. Fad. Kulladhi fadlin fadlah. Kan? Tebal bunyinya. Ya ikhfa, ya fadlin ikhfa. Wa in tawallaw, ikhfa juga. Kayak matlin law ya. Fa inni idgham guna musyaddad akhafu alaikum azab yaumin kabir. Ikhfa juga. Yauminnya ikhfa, kabir mat arid lisukun. Baik. Ikut. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaih. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaih. Yumatti'kum mata'an hasanan ila ajalim musamma.
Wa yu'ti kulla dhi fadlin fadlah. Wa in tawallaw fa inni akhafu alaikum. أخاف عليكم عذاب يوم كبير. Jadi Allah madah wa anistaghfiru, dan agar kamu memohon ampun. Apa Allah nyuruh? Supaya manusia tu selalu memohon ampun kepada Allah Ta'ala. Kerana Allah memberi amaran tadi, Nazir, Bashir. Okay? Kita ada beri amaran, nantinya kita ada salah lah. Okay? Apabila kita merasa kita bersalah, maka kata Allah, wa anistaghfiru. Mohonlah ampun. Janganlah duduk saja, relax saja. Lu beloya saja, bukan. Lu main saja. Maka mohonlah ampun. Allah offer ya. Wa anistaghfiru rabbakum. Mohon ampunlah kepada Tuhanmu. Kenanya pakai istaghfiru maka mohon ampunlah kepada Tuhanmu. Istaghfara. Thumma tubu. Minta ampun aja sih cukup. Thumma tubu, kemudian bertaubatlah. Astaghfirullah wa atubu ilallah. Atub ya tu, taubatlah. Minta ampun aja, ya Allah ampunkan aku sih cukup. Ampunkan aku dan aku bertaubat kepadamu. Ya boleh cukup. Doa. Mohon ampunnya, minta dosa kita dirilis, padam. Tapi tobat, mendah tobat, semua dihapus. Nak kecil-kecil, nak besar-besar, semua hapus. Kita minta ampun tadi, cuma dosa kecil-kecil aja diampun. Dosa besar sih. Apabila tobat, maka baru including dosa besar. Ya perlu kita tahu Kita minta ampun, hanya dosa kecil aja. Allah ampun. Dosa besar sih. Dosa besar perlu melalui taubat. Zaman tertinggal semayang dulu lagi budak-budak. Ini. Kada sih. Tobatlah. Tobat si mau tinggal semayang lagi. Setengah ulama kata perlu dikada. Kalau mazhab Syafi'i perlu dikada. Baru taubat diterima. Dan kata pendapat dari Ibn Taymiyah, dari Imam Ahmad bin Hanbal dan sebagainya, kata bahawa cukup kita bertaubat dan menyesali atas perbuatannya, dan kita coverkan dengan salat-salat sunat. Okey, coverkan dengan salat-salat sunat. Tubu ilaih, dan bertaubatlah kepadanya. Apa akan dapat? Kita taubat, tak ampun dan taubat. Yumatti'kum mata'an hasana. Nescaya dia akan beri kepada kamu nikmat kesenangan yang baik. Ya janji Allah. Aku dah taat semayang, tapi kena sih senang. Adalah something wrong kau siap. Di segi ibadat kau kasih si apa betul. Segi niat kau salat kasih betul. Dari segi bacaan kau kasih betul. Sedangkan Allah berjanji, muka selalu tobat, mohon ampun, aku akan beri nikmat kesenangan. Kesenangan tu bukan aja kesenangan duit. Kesenangan jiwa tenang, badan sehat, dapat anak-anak yang baik, dapat istri dan suami yang baik. Hayat kan hati kita senang. Terus sih mana? Gini kayak aku tuh taat tapi
Malah sakit hati. Malah geram hati. Ini. Ada something lah. Si betul dalam ibadat kita. Maka perbaiki lagi. Kena Allah janji. Janji Allah saya akan mungkir. Mata'an hasanan sampai bila? Ila ajalim musamma. Sampai batas waktu yang telah ditentukan. Matilah. Macam ni pun kita hidup senang di dunia tu. Gembira semua. Satu masa akan ada had limitnya. Kita akan meninggalkan itu semua. Ya ajalim musamma. Sampai ke ajal yang telah ditentukan. Ajal ya maksudnya tempoh lah. Tempoh masa. Wa yu'ti kullazi fadlin fadlah. Dan nescaya dia akan beri setiap yang melakukan keutamaan dengan karunia-Nya di akhirat kelak. Apabila kita dah mati, maka apa yang pernah kita lakukan kebaikan di dunia akan disempurnakan, akan diberikan pahala di akhirat nanti untuk menjadikan kita benar-benar mendapat balasan yang setimpal daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jalan kerja kita tu, ni ada kerja lain. Nunggu mati ya kita tu. Okay? Kemudian, wa in tawallau, mun kau berpaling, si mau ikut ya tak? Degil, si mau minta ampun, si mau bertobat. Degil, kenapa kau si tobat? Ya, aku ada dosa katanya. Kenapa saya taubat? Saya dah perlu gila taubat, saya kita berhenti malah. Udah, katanya. Ada ajak jawabnya. Okay? Wa in tawallau, kata Allah, jika kamu berpaling, fa inni akhaf, maka sesungguhnya aku takut. Akhaf takut. Siapa takut? Aku takut, kata Nabi, alaikum azab yaumin kabir. Kamu akan diazab pada hari siksaan, pada hari yang besar, yaitu hari kiamat. Untuk orang si mau minta ampun, si mau bertobat, si mau ngikut nak ambil ajaran Allah, si mau meninggalkan benda dilarang oleh Allah, aku takut, aku bimbang, kata Nabi, kita orang akan termasuk dalam azab pada hari selepas kiamat kelak. Terang kan tu? Rupanya ada azab lepas kiamat. Dunia tu dah hancur, manusia hidup semula, amal saya kita ditimbang amal kita. Dibawa ke padang mahsyar. Untuk diadili semua perbuatan yang pernah kita lakukan. Ya, azabun kabir lah. Ada yang kena azab, ada yang dimaafkan, ada yang masuk syurga dan sebagainya. Baik. Ilallahi marji'ukum. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. Ilallah, Allah ya tebalkan
Tabkhim. Ilallah. Kan tebal. Marji'ukum wa huwa ala kulli syai'in. Syai'innya ikhfa. Qadir. Ya. Apa? Mad arid lisukun. Mad arid sukun sebenarnya boleh 4 bacanya. 3. 2 harakah boleh, 4 harakah boleh, 6 harakah boleh. 2 harakah pendek je. Ala kulli syai'in qadir. Pendek. Kalau 4, ala kulli syai'in qadir. 4. 6, qadir. 6. Ala innahum. Ala ya apa hukum? Apa tahu? Mat apa? Ala ya, ala ya. Bukan ala bahasa Melayu. Tahu ala bahasa Melayu? Ala ya apa hukumnya? Siapa tahu? Majais munfasil. Kena amat wajib. Kena majais. Ala ya tanda panjang hijau atas ya. Mat lazim. Nyaya mat lazim. Ala 6 juga harakah. Ala mat lazim. Kemudian innahum, nun ada bersabdu apa? Idgham bi gunnah musyaddad. Yathnuna sudurahum liyastakhfu min. Ala hina yastaghshuna siyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu alimum bizatis sudur. Apa alimum? Iqlab. Okey, bizatis sudur. Baik, di segi makna. Kena penting tak kita minta ampun, bertaubat, jangan berpaling. Kena penting. Karena ya ayat keempat jawapan ilallahi marji'ukum. Karena kita orang akan kembali kepada Allah. Mati kelak. Apabila kembali kepada Allah, setiap perbuatan kau di dunia ditanya. Diberi balasan. Nak baik, diberi balasan baik. Nak jahit, diberi balasan jahit. Saya takutkah? Ditanya apa? Di padang mahsyar, telanjang ke? Ada berbaju kita. Secara hina kita di sini. Kecuali orang-orang hebat lah. Diberi persalinan terus masuk surga. Ya lain cerita. Tu orang biasa tu. Kita sih tahu lah termasuk sikit ni. Apakah kita termasuk orang yang berbogel di padang mahsyar? Atau kita termasuk orang yang dipakaikan pakaian setelah keluar daripada kubur terus disuruh masuk surga? Ataupun kita diberi pakaian untuk dipakai di padang mahsyar? Kita sih tahu kita pilih lah nak mau jadi sikit ni. Kalau nak mau benda nak istimewa tadilah ni aja. Mohon ampun banyak-banyak, taubat dan jangan berpaling. Berpaling tu artinya jangan engkar lah. Nak perintah Tuhan jangan ditinggal, nak dilarangnya jangan dipolak. Ya maksud jangan berpaling. Okay. 3 ya. Karena kata Allah, ilallah marji'ukum. Kepada Allah lah kamu akan kembali. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah maha berkuasa atas semua sesuatu. Nak pernah dipolah kau di dunia dulu, kaum pun mungkin lupa. Tapi Allah sih lupa. Ada malaikat tukang catat. Kalau si dicatat pun Allah sih lupa. Kan dibalas. Karena Allah ala kulli syai'in qadir. Allah maha berkuasa atas setiap sesuatu. Kemudian ala innahum, ketahuilah bahwasanya mereka itu kata Allah yasnuna sudurahum, mereka memalingkan dada-dada mereka. Tu Allah cerita tentang perangai orang sombong, orang kafir. Macam mana? Mesti suka je deh.
Memalingkan dada nak. Malas gue. Menendak. Tahu sih, memalingkan dada ya. Ya panggil orang si beriman ya. Bila diajak kepada kebenaran, ya berpalingkan dada-dadanya sekali. Nunjuk macam si suka. Liyastakhfu minhu. Apa tujuannya? Untuk menyembunyikan apa yang ada pada dirinya, dalam dadanya. Makanya berpaling dadanya daripada kita. Ala kata Allah, ketahuilah. Hina yastaghshuna siyabahum. Mereka berselimut dengan pakaian-pakaian mereka. Nutup badannya. Pakai jubah. Pakai baju kemai kaca. Nampak macam orang baik. Tapi sebenarnya jahit. Dari segi penampilan pakaian. Wah hebat. Kedak syekh kedak. Kedak habib kedaknya. Soban susah. Tasbih susah. Makai jubah, makai tok, makai jalan, makai mislah di luar, makai kotra. Kau main orang syekh. Nama lu cium tangan. Hebat kan nampak pakaiannya? Tapi sebenarnya nya bukan seperti mana pakaiannya. Nya adalah penentang yang utama. Penyeleweng, sesat. Sampai madah lah majlisnya ada Nabi datang, nak nyeleweng kah? Sedia sikit kursi kosong, kena kosong Syekh, Tuan Syekh. Nabi datang kat tu. Nak gila kerja. Tapi orang-orang non tadi oleh kena anggap pakaiannya hebat, kelakar Arab, pasih, ngeluar hadis, ngeluar Quran. Lalu daknya kagum. Padahal orang yang patut dikagumi. Kena nyeleweng daripada ajaran Islam. Kan? Betul kata Allah tu. Memanglah Allah memerhati manusia perangai je kedai ya. Apa kata Allah? Kata Allah. Ketahuilah. Hina yastaghshuna siyabahum. Ketika mereka berselimut dengan pakaian mereka, ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Dia mengetahui apa yang mereka sembunyikan dan apa yang mereka tampakkan. Allah tahu. Allah tahu di sebalik baju kau kacak ya. Hati kau busuk. Allah tahu. Kau benar-benar bagus atau kau pura-pura. Kau benar-benar berilmu, kau benar-benar betul nak pada kau atau kau nak ambil keuntungan daripada kata-kata kau ya. Supaya orang respect. Kau pakai pakaian seolah-olah macam kau ulama ya. Ulama hebat. Sampai orang sanggup cium tangan, cium bahu, cium sampai nak air kat wuduk kau dipinum. Sampai kebengkalan nak ya dipinum. Kacau, kedak oren. Oren hijau, green tea. Kena yang sanggup. Cendol kata nak ya. Karena Allah tahu apa tahu. Ya'lamu ma yusirrun wa ma yu'linun. Allah tahu apa yang kau sembunyikan dan apa yang kau pola secara terang-terang nyata. Allah tahu. Sibuk nak tapuk. Allah menghukum kita bukan atas dasar pakaian. Pakaian cuma hiasan luar. Nun nak mati. Kau ya siapa sebenarnya di sebalik baju kacak kau ya? Apa kau sekacak baju kau? Iman kau? Innahu alimun bizatis sudur. Sungguhnya Allah Tuhan yang maha mengetahui apa yang ada terlintas di dalam dada-dada kamu. Kena dada? Hah? Jantung hati lah. Kan jantung kita siap. Maklumat kan berkumpul siap pergi ke otak. Kayak otak ngarah anggota kita melakukan sesuatu. Ya situ. Okay. Perintahnya dari situ. Ke siap. Itu ngarah ke anggota.
Oke, kita coba kau ambil ya. Kan dalam otak kita ada. Kita tuh ambil. Oke, bawa ditemu padu. Orang putih bawa nyiasat rupanya dan dia fikir otaknya semua main peranan. Dalam Quran selalu ada dari dada. Bila dia mengkaji, benar nak kata Islamnya. Benda semua dari situ dulu, kemudiannya proses. Bukan dari situ pergi ke situ. Bukan. Situ pergi ke situ. Okay? Sebab ya Allah, innahu alimun bizatis sudur. Sungguhnya Allah mengetahui apa yang ada terlintas dalam dada kau. Allah sebab dalam otak. Dalam dada kau. Okay? Dalam dada. Baik. Wa ma min dabbatin fil ard. Wa ma min dabbatin fil ard. Illa 'ala Allahi rizquha. Illa 'ala Allahi rizquha. وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. Baik, wa ma ya mad asli min daba ikhfa dab, apa hukumnya? Apa? Mad lazim. Ada yang kata mad lazim, ada yang kata mad farak. Kita nangga tanda panjangnya sia merah sih. Oh, mad apa ya? Mad lazim. Mad lazim ya. Min dab 6 lah. Fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Kullu apa hukum? Ikhfa. Fi kitabim idgham birunna kitabim mubin. Baik. Apa maksudnya? Tu Allah madah binatang. Dabbah tu binatang macam ada ular, ada apa aja lah. Sida kambing, ada sapi, ada manuk. Ya dabbah bahasa Arab. Dan tidak ada dari makhluk yang bergerak. Okay. Di bumi. Illa 'ala Allahi rizquha. Melainkan ada pada Allah rezekinya. Kita dah ulat dalam batu, dalam tanah, dalam lantung, dah apa semua. Dari sini rezekinya. Kita mikir macam ni tu hidup lemiau. Udah ya dalam tanah, hidup lemiau dalam lubang. Nak bergerak pun susah. Bertahun-tahun, bertahun-tahun je lemiau. Sini makan. Allah madah, aku beri rezekinya. Macam ni, saya tahu. Macam mana cara Allah ambil rezeki. Anak dalam kandungan ibu, janin dalam rahim. Macam mana yang makan? Dia bergerak pun dapat. Lalu sia aja, bergerak sikit aja. Macam mana yang makan? Dia dapat hidup sampai 9 bulan. Kita asyik makan 9 bulan, tak mati. Dia macam mana yang makan? Ada sains madah cara tu yang ikut kajian sains. Sebenarnya Allah madah, aku pemberi rezeki. Macam ni, pulang pada kajian kita orang lah. Untuk orang kaji macam tu, ngikut ilmu pengetahuan kita itu. Nah, kadang-kadang tepat dengan nak pada Tuhan, kadang-kadang meleset si tepat. Tapi yang pentingnya, illa 'ala Allah rizquha. Melainkan Allah lah yang memberi rezekinya.
Wa ya'lamu mustaqarraha, dan dia mengetahui tempat kediamannya di dunianya, itu rahim, dalam rahim ibu. Sama ada binatang melata tadi, diam dalam tanah, diam dalam batu, diam di padang pasir, mutak nangga ular di padang pasir ya. Saya ingat saya pernah pergi antara Jordan dengan Madinah. Bandar paling dekat dengan Jordan daripada Madinah yang namanya Tabuk. Tabuk tu Al-Ula Tabuk. Di Sia padang pasir luar. Masa kita tu siapa tahu gila tentang padunya banyak ular dalam padang pasir. Ya kan kita ninjak tenggelam kaki kita. Pap patuk. Dan ular padang pasir. Nah, ya, yang kita herannya, padang pasir kan panas. Muka diam dalam pasir nak panas kau terpanggang dalam ya. Tapi nya dapat hidup dalam ya. Dapat hidup dalam ya dan dapat rezeki. Siapa ambil rezekinya? Allah. Okay, dia makan. Macam mana cara? Saya tahulah. Apa dia makannya? Sama adanya makan pasir atau makan serpihan-serpihan daripada apa, rumput-rumput kecil-kecil dalam pasir ya. Wallahu a'lam. Ataupun termasuk juga mustaqarrah biak masih ada dalam rahim ibunya. Macam ni, maknya makan, mak yang suka makan caluk. Mak yang suka makan pedas. Mungkin pedas juga yang dalam biak kecil pedas. Habis cerita lah kau. Tapi siapa ngolah benda ya? Ngolahnya balik menjadi sesuai untuk dikonsumsi, dimakan oleh janin lembut. Nah, siapa? Allah. Hebat. Hebat si Allah Ta'ala. Hebat. Wa mustauda'aha, dan tempat penyimpanannya kelak, yaitu di akhirat. Atau di sulbi anak Adam. Kita tu kelak kan apabila dikubur, semua badan kita hancur. Yang saya hancur sulbi. Sulbi sini rahiko kita. Jubura ya. Kan ada tonggeng lah. Mau manok tonggeng lah. Ya. Nah ya padu si hancur benih ya. Jadi kita tu tumbuh balik badan kita dari siapa? Dari benih ya. Okay, dari benih ya. Tempat penyimpanan di akhirat kelak atau di sulbi kita. Okay. Baik. Kullu fi kitabim mubin, semuanya tertera di dalam kitab yang nyata. Semua tertulis di Lauh Mahfuz. Kitab nyata yang artinya Lauh Mahfuz. Apa Lauh Mahfuz? Itu tempat catatan di langit nun, dekat arash Allah Ta'ala, tempat catatan tentang nasib-nasib manusia, apa yang bakal berlaku. Nasib kita semua udah ada sia. Cuma hari-harinya turun agak kita. Nyetuk esok akan berlaku macam ya. Turun dari langit. Malaikat ngembak. Nyetuk. Mau kita berdoa, mau doa kita diterima, maka boleh bertukar. La yuraddul qada illa bid-du'a, kan dalam hadis Nabi, tidak dapat menolak qada kecuali dengan doa. Dengan usaha tenaganya apa, naik ke atas nak ubah nak madam, tapi dengan doa. Kita minta, ya Allah, mungkin tadi kita telecok masuk dalam parit yang tertulis sinun. Tapi oleh kata kita berdoa, nak turun daripada rumah, bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala quwwata illa billah. Kita turun dari rumah. Dan kita berdoa, ya Allah, selamatkanlah perjalanan aku. Jadi kita tertimpa benda ya. Kena. Doa kita tadi. Itu kekuatan doa. Sebab ya doa, kata Nabi, silahul mu'min. Doa itu adalah senjata orang beriman. Doa. Tanah kasih tak gaza. Menangga senjata adanya jauh lah. Ketinggalan banding senjata sidak Israel.
Marik mati 24 ikut. Ada tak dengar? Sebut ikut je lah. 24 ikut. Deknya ya, sidak Hamas tu, ringkasnya bom dalam bangunan dah runtuh ya. Nak dibom oleh Israel di Gaza ya. Ringkas adanya bom bertali-tali ke ya. Kayak nak apa ringkasnya signal membuat sidak IDF tu, Israel pun askar tu, masuk lah mereka. Masuk. Ditandah dia ngintai daripada masuk. Sampai 24 orang masuk. Ya ditembak dengan rudal, bom yang meletup, rumah yang runtuh, mati 24 ikut. Mari 24 di bulan. Mari nak dulu 24. Mati. 24 ya. 24 bulan 1 ya. Mari lah dulu. Nah. Hari Rabu. Marah Netanyahu. Marah Netanyahu. Bodoh untuk orang tu mana. Bakal usia. Allahu Akbar. Hebat. Allah beri, kita nangga, Allah beri dengan berkat doa, bukannya doa adanya aja. Kita tu setiap semayang aja berdoa di Malaysia ni tu nah. Allah mansur mujahidin wal muslimin mustad'afin fi Filastin wa fi Gaza. Ansurhum. Tolonglah mereka ya Allah. Tempun semayang seorang pun kita baca doa. Kita nak nolong pakai tenaga, kudrat tenaga kita. Siapa? Jauh. Beribu kilometer. Tapi enggak cakap, takut kita ditanya di akhirat. Apa sumbangan kau terhadap saudara kau sesama Islam di Palestin dibunuh? Ambil derma dah lokek. Berdoa si mau. Boykot si mau malam makan di McDonald. Malah pergi KFC. Padu shampoo sensor kenya juga. Padu kita pakai shampoo sensor. Banyak. Jadi Allah madah semuanya termaktub dalam kitabim mubin. Kitabim mubin yang maksudnya Lauh Mahfuz. Wa huwa alladhi khalaqas samawati wal ard. Fi sittati ayyam. وكانت عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وهو الذي مد أصلي خلق السماوات والأرض في مد أصلي 6 أيام إدغام وكان عرشه يا مد صلة قصيرة على الماء مد واجب متصل ليب قلقلة
luwakum ayyukum ahsanu amala mat'awat amalaya. Wala in qulta ikhfa innakum mab'usun idgham mislain bi gunnah mab'usuna min ba'di iqlab al-mauti la yaqulan idgham bi gunnah musyaddad alladhina kafaru majja ismun fasir in hadza izhar illa sihrum mubin, melainkan sihrum mubin idgham bi gunnah. Baik, di sudut kita baca lagi sekali. Ada saya dengar tadi macam cik tepat. Wa huwallazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam. Wa huwallazi khalaqas samawati wal arda وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. Dan dialah wahwaya, dialah Allah yang telah menciptakan 7 petala langit dan bumi dalam 6 hari. Apa maksud 6 hari kita tahulah. Bukan hari dunia lah, 6 hari ya. Wa kanat arshuhu 'alal ma'. Singgasana arasy Allah terapung di atas air. Macam ni, saya tahu. Liyabluwakum, untuk dia uji kamu. Kau percaya ke sih? Macam-macam timbul kena itu. Apa mada Allah bersama yang ta'arash, kape kata anak kita. Padahal Allah pun mada. Tahaik ke? Arash Allah yang tahaik. Sebenarnya kita sih tahu lah. Tapi yang madah cemia-cemia lah. Sebenarnya sih boleh kita coba nak ngorek. Kita sih akan dapat maklumat secara detail. Nah, karena kita belum nangga arash macam ni. Tapi Allah madahnya tahaik. Tahaik lah. Si boleh kau nak ubah. Siapa kau nak ubah? Hah? Yalah. Rupanya Allah madah arasnya ta'ayya untuk menguji kita. Percaya sih. Ya, liyabluwakum. Untuk aku menguji kamu. Macam-macam pendapat. Mengkafir kau orang tu, mengkafir kau orang tu, macam-macam. Ayyukum ahsanu amala. Untuk menguji kamu, siapakah di antara kamu yang paling baik amalannya masa hidup di dunia, yang paling betul padahnya, yang paling baik amalannya. Okay? Wala in qulta innakum mab'usun. Kasih jadi. Wala in qulta, dan sesungguhnya jika engkau Muhammad katakan innakum mab'usun, sesungguhnya kamu, hai penduduk Mekah pada masa saya, akan dibangkitkan daripada kubur kamu semua. Terkejut dia dengar. Hendaknya si percaya kehidupan akhiratnya. Orang kafir dia ada percaya kehidupan akhirat. Mungkin percaya punya anggap kehidupan akhiratnya sama macam hidup dunia tu. Supaya tak anggar duitnya baju kaca-kaca, nyangkat di kubur lah pakai baju ya. Wah, bila aja nak. Mab'usun min ba'dil maut. Sungguhnya mereka penduduk Mekah
Kejutlah. Apabila kaum ada, orang-orang itu akan dibangkit pada hari kiamat setelah mati. Kenapa jawab tidak? La yaqulanna alladhina kafaru. Orang-orang kafir pun berkata, in hadza illa sihrun mubin. Muhammad tu ahli sihir. Pandai-pandai. Ni ada. Kita buka kubur nangka. Hancur lebur tulang. Ni gayanya hidup balik. Katanya. Si percaya. Allah si kuasa kah? Hidup tulang balik. Kuasa. Allah cuma madakun. Fayakun. Habis. Apa masalahnya? Untuk pekong nak disembahnya ya baunya si takabir hidup. Yang nak hidupnya pun si takabir. Dedek nak hidup orang nak. Tapi kalau Tuhan yang bernama Allah Subhanahu Wa Taala yang kita sembah, Tuhan sebenar, yang berkuasa untuk menghidup kembali orang-orang yang sudah mati. Benar bukan mustahil. Wajib kita percaya sebagai orang yang beriman. Okay? Setakat diajak dulu. Wallahu a'lam bissawab. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.